What are we doing here? intro itu ya. Yo, what up guys? Nama saya Edi Syam. Nama saya Ajul. Dan selamat datang ke episod baru kita, Freaky Friday. Yes. So it's kisah-kisah seram. It's basically a more of a reaction type of video. Yes. Di mana kita akan react kepada video-video seram yang ada dekat online ni. And kita akan share our past experience kalau kita ada. Kalau ada lah. Kalau ada lah. So and most of the videos yang kita akan tengok sekarang ni is from true horror stories. So they are actually content creators daripada Singapore. Yes. Yang create a lot of very very scary POV kind of videos. And the videos is really really good. Honestly, I tell you. So korang kalau tak tengok diorang punya video, really rugi lah. Ya, yeah, so jangan lupa untuk follow diorang dekat diorang punya YouTube channel. Yes. Dan jangan lupa untuk follow kita dekat kita punya YouTube channel. Yes, Facebook, Instagram, TikTok, Spotify. Mana-manalah, ikutlah. Ya, yeah, ikutlah kita. So kalau tak, mungkin salah satu hantu ni akan kejar korang lah. Jangan cakap kita yang hantu dia. Yeah, tak seram saya kalau hantu kau datang. Aku hantu toyol. Okay guys, so let's not waste any time. So kita akan tengok the first video. Ni video title dia Restless. Yes, as you can see, ID is a bit restless here. Yelah. Yeah, okay. So aku tak boleh lah cerita-cerita. ID bola sudah kat tekak. Belum start bulu rumah aku dah di sial lah. Bola sudah kat tekak. Okay guys, so let's not waste any time. Let's watch the first video. 3, 2, 1, aku ingat kau dia telefon dia. Apa yang pusing dia? There's the surah. I think surah. Is it surah? Buku. Macam buku ayat. Yasin eh? I think so. Yeah, Yasin. Yasin. Oh, budu. Apa tu? Bukit wah. Budo. Bulu rumah aku. Aduh. Iya. Sound dia pun main dengan kita. Kau cakap lah apa kau nak apa sebenarnya? Kau rasa dia? Apa lagi? Ali Kelab. Bukan Ali Kisah eh, bukan? Belum lagi. Siapa ni? Aku nak putus. Aku tak nak carry on this relationship lagi. Aku nak putus. Alah, gaduh. Alah. Hey, come on, Kiha. I start dengan tanya je pun. No lah, no. Habis aku ketahu siapa. Aku nak putus lah. I have enough of this. No. Listen to me. I have enough of this mistrust. Dia main acting bagus lah. Yeah. You know what? I think kita just putus. Ni, jap. Bukan soal trust. Lagi. Tak wifi tu betul ke? Ni, kau dapat cincin ni. Kau kasih aku ni, kan? Ooh. Jangan over lah, weh. Bak, aku dah campak. You know what? It's over. Oh, that's... Apa dia fikir? Yeah. Sabar kah? It's over. Selama ni lah yang kau nak kan. Kau huha-huha dengan aku. Ini yang kau nak sebenarnya kan. They sound Malaysian lah. Okay. A bit. No lah. I mean the guy I will say. Aku cakap dengan kau ni tengah pegang. Ya. Kau jangan menyesal tu. Sumpah cakap dengan kau. Kau jangan menyesal. Oh. Dia nak tunang apa? Aku rasa tu. Kau dah ada sampai buang cincin tunang lah tu. Cool sah. Lebih POV. Kakak tidur. Alah, advertisement pula. Spoil lah. Ni lah masalah. This is why guys. Subscribe. YouTube please sponsor us ya. Yeah. YouTube Premium. Dia tengah tengok video lah. Terkejut. Makcik, jangan macam gini, makcik. Dah tolak ke belum? Dah. Makcik dia cute. Okay. Jangan lupa, kau tak boleh tidur. Baca Yasin atau air kursi. Okay. Tiga cool. Okay. Kalau tak boleh juga, kau baca lah zikir-zikir apa yang kau tahu. Okay. Tahu ke tak? Thank you, Mami. Okay, thank you. Mami! Off tutup pula lampu. Dia nak baca tapi tutup lampu. Kan? Nampak ke? Ngantuk. Memang sudah ngantuk. Belum baca. Kan?
Ya, aku takutlah. Asal dia bling-bling-bling ni. Akak, mata kenapa? Ngantuk ke kak? Dia acah-acah eh. Tak nak. Seram baik. Budu ni kalau ada benda lompat, aku janggau. Aku pegang ni benda depan dulu. Budu. Oh, tu sebab tadi dia cari bawah bantal dia. Oh, ngantuk kak? Dia tadi. Tidurlah kak. Dari tadi ngantuk je. Aku dah get ready nak flinch. Oh my god. Eh, bodoh. Eh, Zul. Bodoh. Kak, tidur je lah. Sepak lah, tidur nanti. Marah. Aduh. Allahu Akbar. Okay, it's starting. Betul. I don't know. Can we repeat that for a while? No. Don't. Later. Bro. Hantu dia baca Yasin lah tadi. I mean, they can though. Honestly. Kata dia bawa kosong eh. Aku rasa tak ada. Aku takut dia benda grab yang saya kibar. Jangan. Apa tu? Helmet? Kau nak pergi mana? Oh, okay. Sial tu lah. Buka-buka pintu aku, pintu aku. Kau ni jangan macam-macam ni. Takkan hantu dia berwarna putih? Dia tidur face tingkap. Kau jangan je, aku tidur face tingkap babi. Ini kalau benda tidur sebelah dia, aku cakap. Jangan pusing lah je, jangan. Ada benda? Tak. Is there something there? Right. Okay. Takde, siapa letak guling kat kepala? I mean, I do though. Asal bunyi burung dia banyak sangat burung kat rumah dia? Oi. Babi. There's something there, right? Was it the Surah Yasin? No. Ada orang ada benda ketuk dia punya wardrobe. Oh, was it the pintu? I don't know. I honestly don't know. Okay, diam. Janganlah buka. Aku takut ada kepala je saya kata. Bodoh. Ni, aku balik seorang ni. Diam. Akak letak buku Yasin dekat sini kan tadi? Hilang. Hilang. Oh. Bodoh. Hey, jangan main-main. Every time dia pusing aku takut. Duh, aku nak terkencing dengan semua tu. Kau jangan saya, sofa aku kesian. Benda ni main-main lah. Akak like sleeper akak. Dah akak tidur je kak, takkan tikus kat dalam. Ya, cita-cita hantu Melayu mesti nak kena check. It sounds like the door. Dah keluar je, babi lah ni. Apa sia? Aku takut. Tak ada demi cara buka tu, ganasna. Babi lah. Kek ada sia. Baik bodoh.
Ni dah pukul berapa ni? Ye, dia punya bling ni efek eh. Tak ada. Eh, mana hantu dia tak keluar-keluar? Sabarlah. How long is it? Okay, a bit more, a bit more. Aku takut dia buka mata kat sini. Terus kan, kat timbul dia sebelah je. That's why I always sleep near to the timbuk. That's what I do. Really? Yeah. So like, no space behind you, you know. So like, at most the thing can be in front. Aku tahu, dia ketuk-ketuk. Babi lah. Dia kalau duduk-duduk pakai kepala, aku lari sial. Akak. Babi lah sebenarnya. Aku banyak lama sial. Asal dia tak keluar? Ibu tu. Ui, bulu. Dia duduk ke atas babi. Sadakallah, Nazim. Tak ada. Yang akak ni masih berani ya tidur dalam bilik dia. Tengok kalau aku, Ma. No. But, oh my God. Habis kau masih nak sambung. Takkan? Tak ada. Siapa dia upah tu duduk ke atas tadi? Teman dia situ. Bodoh lah. Tolonglah, tolong. Ni mesti tunang dia tadi hantar agaknya. Aku rasa lah, you know like sihe-sihe kind of thing. Cepat. Kak ni nak buat video ke nak tidur? Marah. Bodoh. Eh, babi apa tu? Eh, ayam ke? Benda tu kat... Eh, bodoh! Aku seram sial. Kiwa, benda tu... Ni fetish babi. Kakak cuci kaki pakai apa? Hilang lagi. Itulah, balik tak cuci kaki. Ni yang tadi, ni yang tadi. Starting tu. Aku tahu nanti ada benda kat sebelah. Tadi dah nampak starting. Oh fuck. Jesus. Bodoh. Eh, besar si Abi. Oh. Apa hari ni? Besar sial. Kuat. Tidur lagi, Kak? Eh, aku tak sedar hati lah siang ni. Tak ada, dia masih lah nak tidur kat bilik dia. Either way, you get disturbed also, right? So... No, but kalau kau tidur rumah bilik mak kau, at least macam... Ni lampu macam sial lah. Oh, dia pengsan. Satu hari dia pengsan. Jawab benda tu besar sah tadi. Okay, dah siang aku tak takut sangat. Yang mana ada momok? But you never know. Eh, hilang lagi. Oh, shit. Oh, dah hantar. Jep komputer bodoh. Belum. I think that's all. Kak. Hello. Kak, video dah habis belum kak? Hello. Belum ada lagi. Dia kalau tiba-tiba benda lompat. Dah lah. Oh, dah habis. Ya, belum ada bangga. Aku sampai nak terkencing, bye. This is not right. Aku beri duk. Tak ada, part paling seram pada kau yang mana? Yang last one, the diri yang song. Eh tak, yang... Aku rasa yang part yang satu yang dekat dengan duduk. Almari. Ya, yeah, and satu yang baring. Dekat kat Ikiwa. Yang itu dia tak pingsan pula. Dia muntah. So I think this story they are trying to say that. Yeah, aku rasa aku dengar. I have a friend once. About CK, I think something like that. Yeah. Aku ada kawan satu tu. Dulu dia pernah sama juga lah masa nak putus tunang. And then after that, but this one the girl said wasn't happy. So tapi yang hantar bukan tunang dia. Yang hantar actually mak tunang dia. I think I heard this story before. I don't know. Yeah. Pasal kira macam mak dia tak terima lah yang anak dia putus tunang.
kira malu and all that kan. I don't know lah. So bila dia hantar kawan aku ni macam jadi tak betul aku tu. Dia cerita baik kali macam gitu lah. Dia tidur kat sebelah, dia rasa ada macam benda. Kali pernah satu kali tu dia pusing benda sebelah gula-gula. Aku tak boleh. I mean kalau aku kena gitu kan, I think aku dah terkencit dalam seluar sudah honestly. Aku rasa aku dah terkencit, dah terkencing baik. Kata aku basah baik. Tak ada, tapi serius macam aku cakap tadi. Kalau aku punya tak apa-apa, kalau akulah sebelah aku tidur macam gitu, masa katil one side to the wall, I will always sleep to the wall, my back facing the wall. Kau faham tak? Yalah, pasal kau tahu belakang kau dah tembok. So benda tu tak boleh kacau. Okay, aku tidur. So aku tidur seorang. So I just occupy that place. That's that one spot. So sebelah aku kira ada space, habis wall. Kira kau tak, kau face the wall or kau face the other side? Aku akan tidur facing atas. Lain-lain lah, serius. Takkan kau tidur duduk bodoh. Kau tidur baring meh. Tak lah, mesti kau miring apa, tak miring lah. Tengok lah, pasal kadang-kadang aku miring tak jadi duduk. Okay, kau tidur kena ada selimut tu tak? Kau nak sejuk selimut lah. Tak, pasal aku always feel like aku need a selimut. And selimut, kaki aku need to be inside the selimut. I think you scared. Ya, yeah, jadi rasa aku takut macam ada benda memang kan. Macam tadi lah, saya yang hantu fit fetish. Kaki ni. Kau buat main eh, Sial. Aku kau, Sial. Okay, so kita akan tengok the next one, which is... Which is this one? Slide. Sliding. Empat jari. Kau kan ada jari. Oh. Hey guys, so the next video yang kita akan react to is called The Hunch. Yes, just a hunch. Yes. So this fucker, this stupid boy, go type H-U-N-G-E. Unge. No, dia cakap The Hunch. It's just a hunch. Hunjing. Yang keluar The Hunge. The Hunge. The Okay, tu. So kita akan react to this story. So, yes, let's go. Oh, jogging lagi. Naya, mesti penat sih. Naya, kau ni. Ini panas, kau penuh. Oh my god. Rajin akan jogging. It's been a while. Okay, honestly, this doesn't look scary, right? The setting, like. Maybe. Yeah, it's like a normal neighborhood kind of thing. Okay, let me tell you, so much of a loser. Okay, tak lah. Tak lah. Oh my god, my back hurts. Jadi tak stretch tu kah? Tak berpeluh je jogging ke tak jogging ni kah? Anyway, apa yang cerita tadi? Oh yeah. Oh, she. No, how they make that thing move in the first place? Sorry. No, it's because tadi I thought I saw. Jangan tegur, bodoh. Okay. No, never mind. Yeah, okay, tak cium memang kau. No, dia basically tak cuci lah. Okay. Anyway, you want to start the circuit first? Okay. Kau milih circuit tu? Bodoh lah. Training circuit. Eh, dia masih lah nak pergi jalan kat situ. Saya, wait. Janganlah jalan kat situ. No, I don't want to plank. Sit up. Okay, maybe. Okay, wait, let me stop watch the look. Okay, ready? This girl don't know penat one. Ready? Okay, go. Come on, let's start, ready? You know, I like it how she adds a little bit of humor here. Yeah. Or maybe it's just for us. Sweet, not mine. Okay. Oh, did you see that? Apa? I don't know, maybe I saw someone walking at the back just now. Dia punya kan? How she angle dia punya. Eh, bodoh.
Ada apa? Sorry. Aku tak nampak apa-apa. Sorry. Aku nampak dia tersedar. Kat situ. Yeah, I got to plan on to sit up. You want to hold my phone for me? No, what did she see? It's a... Nah, aku lagi sikit. Okay, tak basah. Okay, leo le. Okay, tak basah. Dia suka cakap leo le. Tak wash leo le. Eh, pokok. Okay. Okay, ni fine. Ready? Aku rasa nanti mesti ada benda kat atas tau. Kalau tak pun belakang dia ni. Lagu dia. Janganlah slow-slow kakak. Kita dah agak 3-3 enough. Cerita dah. Okay. Cewa. Gila. Cewa. Okay. Naya professional exerciser. Okay. Ready? Why does she have Set. Go. Hello? Okay. Kita. One. That's not one. One. Two. Tangan kat cina. Babi! Apa tu? Cepat. Bodoh. Kima, bulu rumah aku, anjir. Pasal. Jangan main lah. No. Jiwa, jantung aku laju sial. No, it's a lock. Ya, yeah, like, macam kau tu orang kibas baju tu. Oh, something fell. Jangan jalan kat rumput, mak marah. Ada bunyi. Jangan tegur dia ni mulut . Minta kena cili je. Dia pergi blinking pergi lama. Kan? Dia tutup mata. Kau tengok, aku rasa ada tak seram juga kalau bulu dah masuk mulut. Alah, this is why I don't like to take the lift back home. That's why you take level 1. Walaupun rumah aku tingkat 2, aku akan rajinkan diri untuk naik tangga. Tangga lagi seram. Rumah aku tingkat 2. So, lagi seram. Okay. Tangga, okay. God. Dah nak sambung kau. What? Okay. 3 sit up, sister. Aku satu pun tak boleh. Sorry, Naya. Tak ada, ni Naya macam relax gila. Okay. Yeah, it might be me and this one is you. Okay, aku paling benci lip ni. Eh, jangan bling-bling. Nanti tu ada kat sana mandi dulu tau. Oh, diorang adik-adik ke? Adik-adik. No, awak ni satu. Oh, rumah mansionette. Gila. No. Ini macam kat jurung je. Period. Alright, oh, girl. Dia tengah uzur sebab tu lah. Yeah. Uzur-uzur pergi jogging buat apa? Uzur-uzur keluar malam kenapa? Scissors, paper, stone. Balik baru main lah. Scissors, paper, stone. Dia nak stop kan? Scissors, paper, stone. Dude, no need tree, no need tree. Fine. Say I'm the most. Datang ke lah. Aku tengah... Ni body mechanism. Fine, whatever. Ya, ma. Ni ya. Aku rasa jurung lah. Masuk kaki kanan. But you just help me to pass my towel later. Masuk kaki kanan. Alah, seramnya lah rumah dia. Gila sebab ni kenapa aku tak nak rumah masionette. Asal rumah tak buat. Aku kalau cukup duit pun aku takkan beli rumah masionette. Asal tak on lampu. You pass me the towel? Yeah. Dia berani naik gelap-gelap. Dia melekit with a Z already. Ya Allah.
Kau dah cakap. Liao le. Liao le. Liao le. Tapi kau cuba bawa ikut lah naik. Malas lah kan dia penat. Yup. Cuba. Okay. Thank you. Itu pun takut. Siku kau ni. Bodoh. Alah, aku rasa jurung lah ni. Jurung East. Sampai Jurung East, I think. No, like Jurung Avenue 1 kind of. Dia dah ambil plastik. Kan dia uzo. Oh, okay. Nak buang pet lah kau ni. Masuk kaki kanan. Bodoh, masuk toilet kaki kiri, babi. Plastik dia. Nampak sangat ni. Dia tutup. Ah, aku memang tak suka toilet pintu macam ni. Leceh. Kau ya, takkan dia nak tunjuk sah? Dah lah, tutup mata je lah. Okay. Dia buka sikit. Bodoh. Oh, air ni korang ajar lah, Malaysia. Oh, sah, ni kena tajam ni, sah. Haa, ni tak. Eh, bagi air kak. Belum nak mandi. Haa? Dia nak mandilah tu. Kan nak kena buang pad dulu, baru boleh mandi. Takkan dia nak tunjuk kau everything? Takkan dia mandi dengan pad? Takkan dia nak tunjuk kau everything? Dia dah buang? Oh, dah buang, dah buang. Kak, pintu first ditukar. Nanti, nanti, nanti. Sabar, sabar. Eh, dustbin besar! Ini kalau kena mak aku dah kena terajang dah ni. Why? Later you explain to me. I don't know what's with the difference. Dia aku takut dia siku dia kuping muka. Dia punya pusing. Eh, oh, okay, bodoh. Kayaknya ada orang. Tak ada sama dia. Mana Naya? Tak ada rumah mesin naik toilet satu. Apa ni nak kena... Naya ada mana? Tak ada, dia punya pusing seram lah siam. Aku rasa Naya bilik sebelah lah. Kau tahu saya dia jatuh-jatuh ke barang? Okay. Pasal dia satu, lagi satu tangan tengah pakai handphone lah ikut. Do close your curtains, girl. Yeah, close your windows. And curtain, you are having a period, girl. Nanti ni benda mesti gayut kat luar, aku cakap kau. Kan? Tutup je lah mata, alamak. Every video tau macam ni, kak. Tak boleh satu kali tutup, buka awal gitu. Kan senang. Tak payah aku nak exercise. Dia tak ada thrill, dia tak ada adrenaline rush je lah. Okay, kan? Ni benda pun kurang ajar. Kau nak tunjuk kita video, beli YouTube Premium boleh? Cheap sikit. Ada orang naik tangga. Kat bawah eh? Ajak fight ni hantu. Apa tu bro, kat luar? Cactus eh? Cuma 2 pagi. Pagi. So it's 2 AM in the morning. Right guys? Ui. It's sure lah dia pakai baju-baju dia. Buat takut. Tahu tak apa. Okay, but. Dia jatuh tangga. Ya, sebab aku kalau banyak duit pun aku tak akan beli mansion ni. Kau try imagine kau terbangun 2 pagi gini kau nak pergi toilet kat bawah. No, I mean like you build a toilet at the second floor. Ya, yeah, memang ada. If I'm not wrong, there should be one. Yeah. Ada orang yang tak ada. Proceed to proceed. Kalau ada orang duduk kat grosi dia. Oh, aku aku reverse Michael Jackson ni. Kau dengar bunyi plastik? Mami? Mami? No, that's not your mami, bodoh. Mami? Bodoh. Jangan tengok jalan. Benda kalau lari, benda kalau lari aku cakap kau. Lari. Close the door. Mana Naya? Benda ketuk apa sial? Tangan aku menggigil.
bodoh tu nenek tadi uncock force. Ni bodoh ni. Ini yang kain tadi eh. Oh, siapa itu jago tu? Astaghfirullahalazim. Makcik tu masih dek. Budok kau janganlah lo diri kau masuk ke dalam tu. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah. Asal bunyi dia sound effect dia. Dah. Habis. Why finish? Astaghfirullahaladzim. Oh. Aku mau kena heart attack, baik. Ini wah. Aku was really expecting for more, actually. No, that's enough, bro. That's fucking enough, bro. If I have a fucking machinette, and aku tinggal gitu, aku mesti fix a toilet on top. Yeah, that's one. For sure. And secondly, aku takkan turun malam-malam, Syul. Aku make sure aku pergi bilik ada makanan jaga dalam. Takde, okay. Number one, kalau aku ada duit pun, cukup duit pun, aku takkan beli machinette. Pasal aku menakut. Aku tak boleh. You try busy call every time naik turun. I think 5 room is enough. 5 room is enough. No, machinette, maybe not today. Oh my god. No, I mean, okay, this one is really, really scary. Aku dah bilang kau. Kau cakap, okay. Malah pantat. No, that's number one. Number two, this is why aku rasa now I understand kenapa mak aku selalu bising kalau macam, you know, when they don't throw the bag directly dekat tong sampah besar tu. Yeah. Kau tahu tong sampah besar, you know, that thing. So, benda ni basically suka darah head. So, that's why. And is yang benda kat pet tu is darah kotor. And you're on your period. Yeah, exactly. And if let's say you throw inside that small dustbin pun, make sure you ikat and after that go and throw inside the big dustbin. Yes, that's before, the thing. Pasal ni benda suka. Jadi macam memanggil, you know, if you keep it. Lagi dia letak je kat atas. Oh my god. Ni lah malas kan. Abi nenek tu jalan laju tu. Nenek tu. The last one was really really scary. No, yang dekat tangga tu. Oh my god. Depan muka sia. Naya tidur mati. I think that would be aku me. Aku kalau ada adik gini aku disown sia. I mean it's a really scary one. This one just a hunch. It's really, you guys should check it out. You guys better check it out. Oh my god. Tapi jangan kalau korang penakut, jangan tengok seorang. Abis aku penakut dulu. Tapi kau tengok aku. Engkau pun penakut juga tadi. Agak-agak. Kau tiba-tiba gini. Aku mesti gerak. Bodoh. You make a hunch. Now you understand. Eh? Yes. Okay, so we're gonna react to the next video. What's another video? Call? You are. Eh, jangan silent sangat lah. Seram aku. Eh, aku call sped by. Hai. Huh? The chase. Oh, I think I feel like part 2, is it? Okay. Oh. So the next video that we're gonna react to is also from True Horror Stories. Yes. It's called The Chase. The Chase. The Kejar. The Kejar. Dikejarin. Dikejaron. So let's check it out. Yeah, by the way, let's just read the punya. The description there. This video is a reenactment based on actual events. Yes, I don't usually go out after 11 PM alone simply because I'm a dot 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 dot. So mari kita tengok. Sorry, dah nak glow pula. Okay, let's go. 3, 2, 1. Saya tak dengar suara. Kau dengar? Tak. Pelan lah. Okay. Gila. Ui, bodoh. Pintu agak-agak tutup. Kenapa dia naik atas? Lift? Naik lift, I think. Oh. You know this kind of house? Rumah, yeah. Yang kat Tampines selalu ada? Meow. Yang dia Ricky. Meow. Apa yang kau panggil kucing, setan? Apa nama kau kucing Ricky? Ricky Martin. Meow. Dia datang shebang. Waduh lah.
Dito jangan flu. Babi. Hello B. Kata pergi kedai. Walau you tertinggal ni. Ah, I tahu, I tahu. I ni lah kejar budak-budak tadi. Tadi Ricky lari keluar. Ricky? Ricky kat depan I, eh? Tak, agaknya lain-lain lah tu. Ni yang tengah kejar ni, yang dengan miau-miau tadi. Eh, diorang miau-miau pun kat sini. Eh? Diorang semua kat sini lah. Your fault. Yo, kau kejar siapa, bro? Eh? Bro. Oi, Zee. Bro. Hey! Kepala babi! Bodoh. Oh, tangan kau orang menggigil. Oh, ada orang, ada orang. I skip it. I skip it. Jom kalah. Ada orang. Flexing. Dia kalau itu buka. Dia kalau main cak lagi tadi. Ya Allah. Masuk dah cakap assalamualaikum eh. Ya Allah. Ya Allah. Asal laki dia macam gitu. Kenapa lelaki dia macam itu? Oh, you don't ask me, bro. Abang! Mana kucing dia? The blinking effect just works, bro. Kan? Bagus, bagus. Cuci kaki, bagus. Mari tak keluar kagak dengan air. Aku paling, aku tak boleh orang buka air pelan-pelan gini. Bila nak game. Comfort kau yang... So, tak rasa kesorangan. Kiwa, ni dia tak relax ni, Sian. Tu dia. B. B, oh, you kat mana? Air kat bawah. Oh shiit, kan aku dah cakap laki dia tadi lain macam. Dah duduk dan diam. Hey bro, you fight me lah bro. Tak, duduk dan diam kat dalam. Tak apa, dalam matikan lampu pun tak apa, duduk dan diam. On lagu kak. Budu, ada benda seri-seri. Mana? Tak, kau dengar. Cibai! Di, tu sound dia cibai. Dah. Aku benci ah. It's just like that. 4 minutes. Eh, gila. Serius ah? Oh. No, but oh my god. No, the hantu aku is more to the suspense pun. Yeah. Macam ni lampu. Ada apa aja bilang kau. Jadi yang tadi tu yang empat kepala dia macam. Ya kan? Dia macam Mungkin kau. Kalau kau jadi atau aku ketawa, Sial. Aku tak rasa kau ketawa. Kau terus dah cabut, Sial. Oh. Eh, tapi kan. Aku pernah tahu. Dulu, there was one time. Aku dah masuk rumah. Huh? Aku was already inside. And then after that, aku nampak mak aku dekat dapur. Then after that, aku masuk toilet, aku mandi, everything. Yeah. Bila aku keluar, mak aku dah tak ada. So, aku ingat dia dah masuk bilik. Pasal pintu bilik mak aku tutup. So, aku pergi masuk bilik aku. Aku baru je salin baju, kali aku dapat teks dari mak aku. Mak aku cakap, bang nak apa-apa tak dari pasar? Then I was like, what time was it? Like, maghrib-ish. Then aku, adik-adik aku semua tak ada. So, it was just me and my mom. Then aku cakap, shit. Siapa Asya tu? Aku stay, aku duduk dalam bilik, aku call mak aku, mak, you just talk to me only. Aku tak nak bocik, mak, just talk to me. Mak aku cakap, mama angkat banyak barang, never mind. I mean, honestly, if aku kena lah gini kan, honestly, I just like, cuak atau aku pingsan kat sana straight away. Okay, kalau tadi kau kat dalam toilet, kau buat apa? On lagu kuat-kuat.
I don't care what song I'm gonna on. Begging lah, I don't care. Yeah, I don't care. There's, if the pontianak or siapa-siapa kakak tu... Jangan sebut nama dia! I'm sorry, if kakak tu nyanyi atau yang gula-gula nyanyi couple, I will join them. I will sing aku with them. Aku tak pernah saya dengar gula-gula. Begging you. I'm sorry, please don't disturb me. No, but serious. Kalau aku kat dalam toilet tu, aku rasa aku dah... Aku rasa aku pingsan. You know we have the habit of sekarang kita masuk toilet dengan phone. Yeah. So it's useful, you know, you just play your song on. Tapi aku rasa dulu aku pernah kena kacau. Like there was one time aku balik. Aku selalu dulu bujang kan, so balik lambat. Then after that pukul 2 pagi, standard lah aku dah balik, aku akan mandi. Kau jangan, aku bujang tau sekarang. So jadi bila aku mandi ni, aku selalu on lagu. Macam kau, like even sekarang pun aku akan on lagu. There was one time, lagu aku keep changing. Termasuk aku belum mandi lagi, aku tengah birah. So aku on lagu dia, aku just put on side. Dia keep changing. Aku ingatkan macam, kau tahu kadang kena air. Terpicit sendiri kan. So aku macam, aku dah lap, aku play. Skip lagi. So aku dah macam, asal lah ni. Aku dah, tapi bulu rumah aku dah diri lah. So aku just angkat aku handphone, aku terus masuk dalam bilik. Nak mandi pun. Masyum. Mungkin kakak tu cakap, lagu tak best. Maybe. Nasib baik dia ni, Spotify dia bayar premium. Tak ada ad, tak ada betul. Change. Nasib baik dia tak tengok kau. Bang, lagu boleh. Jangan sial. Tu bola kat tekat campur. Bang, yang lagu TikTok yang begging tu apa bang? Gila. Tengok gini macam. Dekat phone kau. Phone aku dah. Kedampan gini. Tapi aku pernah kena when aku play lagu keep on pausing. Pause. So bila aku dah play. So lah ni mak-mak yang kata selalu cakap jangan bawa phone masuk dalam toilet. So aku bila dah letak, aku on aku pilih lagu tu, aku mandi. So out of nowhere, tak ada angin, tak ada ribut, tiba-tiba aku pilih lagu pause. Tak ada reception ke? Spotify mana pakai reception? Wah. You save that song. Oh, yeah. So bodoh. So bila aku tu, aku dah tengah bersabun ni pada aku tu, aku tengok. Macam aku on, aku play balik. So pergi mandi. Aku continue, saya ada off lagi, ada pause lagi asyur. Dia macam main-main dengan aku. Aku dah cua. And aku punya toilet, always tingkap aku akan buka. And it's facing tingkap pokok. Tingkap toilet tu? Yeah. Oh. So the pokok is facing the toilet lah. The toilet is facing the pokok. Yeah, and not... Habis-habis? Aku ni nak balik nanti, aku rasa aku pun cuak agak. Kat depan rumah aku tu ada pokok pisang. So nampak apa-apa tak? Tak, I won't see it lah. So, but aku boleh rasa aku just cepat-cepat mandi. At least kau sempat mandi. Pasal aku beranikan diri. You see? Hell no. Okay guys, jadi tu je video-video yang kita ada untuk korang. So insyaAllah kita akan try to post consistently every Friday. Yes, hopefully. Yep. And next time insyaAllah with the whole team. Yeah. Pasal ni kali it's only the two of us. So iyalah. Yeah. Okay mesti lah. Lagi kecoh ya kalau ramai-ramai. Itu satu. Yang satu Airy tu penangkut juga. Mm, and Kak Dayan pun boleh tahan penangkut juga. And I think I'm the only brave one here. Jadi kita pernah actually receive a few invitation lah untuk pergi uji nyali lah, pergi adventure lah. Terima kasih. It's okay, keep the offer. I mean I'm willing. Kau bayar aku RM10,000 pun keep the offer. It's okay. I'm willing to do it when all my team are willing to do it. So, takkan buat jawabnya. So I mean me and the admin is willing to go. Ya, tapi dia pun nak represent kita lah. Tapi dia pun penakut juga. Dengan lagu pun dah penakut. Okeylah guys, jadi itu je yang kita ada untuk korang. Yes. Jangan lupa untuk like, share and dan tinggalkan komen-komen korang. Do give us some subscribe. Yes. No, apa ni? Comment. Do comment down some videos lah kalau korang ada video ada yang video. Best nak kita react. DM kita pun boleh. Usually we can just react to any videos. Yeah. So kita beranikan diri apa tak takut sure. Okay guys, kita akan jumpa korang di next video. Alkisah out.